Okay, ni KL. Kita tengok ENO pula eh. ENO. Alright. Okay, semalam. Memula sekali kita garis macam biasa. Senang. Betul. Kita garis. Okay. Pecah. Ini orang ATB main lah. Okay, orang ATB main. Engkau pula, dia duduk bawah. Atas balik kan? Ha, masuk lah. Engkau masuk. Okay. Naik. Ha. Di sini yang aku cakap, kalau otai, dia akan rolling. Lagi atas emas 9, M15. Kalau petai, aku ambil je lah untung ni. Janganlah nak belagak. Nanti boleh masuk balik tak? Boleh. Ah, lepas ni, ni keluar. Ni boleh masuk balik tak? Boleh juga. Ha. Cuma dekat sini, kau masuk balik. Aku tak setuju besar sebab M15 CS tu dah tinggi jauh daripada M9. M9 kat sini eh. CS dekat atas ni. Oh, ini kena ni kan. Lebih baik main dekat tadi ni, kat belah-belah sini. Dengan belah sini. Betul. Itu je. Macam ni kan. Orang MR. Ni MR pula. Betul. Dapat juga untung. Dapat. Tapi tu pasal aku cakap MR ni dia kena tunggu lama. Maksudnya dia kena tunggu. Mungkin kawan kau KL dah untung banyak kali ni. Dia petang baru masuk. Tapi MR aku confident dia memang dapat tik. Dia memang dapat tik. Tapi dia slow lah. Cikgu, dia kalau doji eh. Dia ni automatic akan turun. Tak, doji tu tanda untuk reversal. Maksudnya dalam mindset semua trader dalam dunia, doji ni memang patut kau. Sebab dia orang sekata. Dan nak main pula bila ada doji ni, bila dia pecah doji ni, baru kita main balik. Tu lebih selamat. Ada tak kes doji lepas tu dia naik lagi? Ada. Doji ni macam 50-50 ke kan? Dia break out lah. Dia akan berlaku break out. Sebab doji ni biasa mindset orang dia jual lah. Sebab macam ni lah. Kau masuk katakan sini, kau dah untung 6 tik katakan. Tiba-tiba ada doji ni kan, pum jatuh 5 tik. Tinggal 1 tik je untung kau daripada 6 tik tadi. Ingat tak kecewa? Eh pedih yo. Jangan cakap lah, mesti pedih man. Padahal patutnya kau ambil je untung tadi so, dulu, nanti boleh masuk balik. Saya kena semalam ni, masuk. Saya masuk dah 6-7 saya masuk. Lepas tu dah naik 7-2, 7-2-5. Tapi saya tak perasa. Saya dapat 7-5. Rugi lah kat situ. Maksudnya kau dah buang 3 tik. Faham tak? Saya dah takut dah kat situ tengok dah macam tu lah. Keluar sebab dulu tu lah. Aku cakap, bila macam ni ada doji, kan? Atau jauh daripada MS9. Syarat 4 DP tu, kalau salah satu berlaku, keluar. Cabut lah. Problem dia, kenapa kau stay? Sebab kau main 10 lot. Faham tak? Kalau kau 100 lot kau mesti ambil kan? Betul. Di situ kunci asal dia sebab money management kita. Itu je. Alright, faham eh? Satu lagi tu masa saya. Walaupun 5 minit, saya masih tunggu juga you. Syarat dia macam ni kan. Kalau nak tunggu, janji atas M9, M15. CS tu mesti atas M9, M15. Boleh tunggu. Tetapi selalu aku cakap untuk otai. Kalau petai tak payahlah, ambil je lah untung, nanti boleh masuk balik. Ini dia macam otai. Tu kena faham. Macam semalam lah, kalau siapa yang hebat, dia boleh tengok Delium. Nampak? Kan cantik kan? Maksudnya petang pun dia main. Pagi dia main, petang pun dia main. Dua kali orang KL. Yang main seorang yang aku nampak. Yang lain tak nampak. Clear kan? Duduk orang M9. Betul? Lepas tu naik atas balik kan? Masuk lah. Dah untung. Cuma tu lah kadang-kadang kami singgit je mula korang tak pandang. Saya tak pandang pula. Lagi banyak tip ni. Bukan. Modal tak ada. Oh modal. Nak main 50 lot, tengok alah singgit dah. Dah 5,000. Dia mula. Yalah.
Tengok je lah. Macam Arus tak juga lah kata Great E.